Hello guys, what's up? Welcome to ZaiRift Gaming. Please comment, like and subscribe. I'm not gonna do that PewDiePie shit then. I'm going to the left. Wait, go ahead. Tak apa lah. Okay, cepat. Burger. So, aku buat apa ni? Masak. Kena potong ke? Ya, yes. Tu tak, ya. Tu kasi. Letak situ. Yes, letak situ. Sayur dah eh, dagingnya. Just put it there. Ayam. Betul, meat lagi sedap pada masak tuna kita. Meat. Bodoh dah kau. Okay, can I stick to... Who's on the left with me? Fitri. Fitri. Ah, yeah. I potong, you hantar apa yang tak potong. Okay. Take the meat, letak ada. Letak, orang nak X. Now you know, Akmal. Now you know. Ah, betul, kau boleh tengok the menu at sebelah kiri. Tak asal, tak potong gini, Mira. Dah lah. Eh, can someone tell me what you need? Because I cannot. Ada bun, bawah kiri. Yeah, this one. Can I just stick to cutting meat? Because I don't know. Meat burger. Guys, burgers are hard. Put it. I don't know what I need right now. Tell me. If not, I'll just do random. Keep on. Meat, tomato, lettuce. Bun. Coming. No space! Put it on the plate terus. Yeah, that one. Roti. Coming. Tomato. Aku nak makan lantai, weh. Aku nak makan. Tak, fokus tu. Kau ikut jus kumpul. Tell me, dah potong belum? Tu sayur tu apa? Weh, kita tak goreng dengan apa lagi. Okay, tu dah boleh serve. I'll stick to like making an order eh. Kau pandai korang lah. Ya. Weh, masak. Masak ni. Kita letakkan roti. Yes. Medium rare. Dah letak belum? Okay. It's medium. It's medium rare. Yang tu jangan nak. Maaf. Bring this one, man. This one first. Yeah. Guys, kita dah buka solid ni. Having fun, guys. Dalam game pun dah kena kabut. Alang kau nak kena jendul pun tak lepas. No! Tengok the recipe atas. Same. Tomato dah siap. Minum air. No, we don't need tomato right now. Daniel, wait, bro, we don't need tomato. Aku tak tahu. Cakap lah korang nak apa. Akmal, we don't need tomato. Why? Look at the top left. Top left, oh yang tu sendiri. Ada satu je. But this one boleh, don't drop the food lah. Tak baik. Daniel, aku nak marah. What are you in the wheelchair? What do you all need? I don't know. Super duper want to work. I need bread. Wheelchair, guys. Hey, terjat, move. Was that bad? 274. Alang? What's that? Next style was 350. Hey, but no orders fail, eh? Not bad. Huh? Tak ada order yang fail. Who's on the left side? Who's on the right side? I'm on the left. I'm sticking to the left. Okay. Try. I'll stick to the left. Mira. Same duty lah. Aku letak je? Tak, Mira. Just put it on the floor. Just baling on the floor je terus. Tengok, macam tu. Baling! No! Throw it! Boy. Tak, kesian. Siapa yang kat sana seorang? Memang kena seorang pun, tapi tak ada... Macam nak baling? The main ingredient tak kena masak.
Tak dapat. Dia sekarang tak dibaling. Tadi pun baling. Oh, okay. Letak jam dulu? Like, just kumpulkan je lah. Just kumpul dulu. You ambil eh? I need more meat. Coming. Kita kena potong dulu lah. Campak semua kat lantai tau. Campak je. Tu belah kiri tu nak set lah. Belah kiri tu nak set lah. Campak je makan kat lantai. Man, will you eat at this place, man? Baiklah banyak siya. Kalau video kan dia semasa orang kena pergi tu. Serve. And then kita kena basuh lagi depan ni. Bodoh lah banyak ni mana. There's a lot of meat, guys. That's what she said. Wait, masuk. Don't touch it. Wait, Rojo. That is so going on the video, man. Yeah, that is so going on the video. Masuk semua. Let's get it out here. Someone tell me what they want. Ni lah, kita just serve semua je lah. Like, kenapa macam tu? There's two little green. Jatuh bawah, bukan. There's two little green, okay. I'm gonna serve more green. Macam kosong kat situ. Okay, nak lepas ambil. Campak kat atas tu. Okay, tolak. I'm ramming everything to that side. I'm ramming everything, okay? Kau pinggan? Sepas. Ni, eh, burger tu dah siap server tu. Pinggan tak ada pinggan. Someone on plate duty please. Oh shit. Tolak. You're doing. Aku kena tolak. You're destroying everything. Serve. Go. Ah, yes. Siap boleh throw. Mana roti? Tu guys, ada roti. Eh, the minute it goes down, push it there. Okay, dah. There you go. Do you need letters? Yes. Oh, bye. Why can't I get that dirty plate? Throw it. There's letters. Spartans! Ready your breakfast and eat hearty. For tonight, we dine in hell! Kita baling tu, kita baling like to the end tau. Jangan baling kat tengah. Ada berapa tinggal sebenarnya? Tiga je. Ya, ingat bagi make sure priority is meat. Let us torang yang dua orang itu. Dua ekor yang buat. Bagi lettuce. Lettuce? Kami. Guys, push it to that side. There's two meat down there. Second letter. Letter sama juga. Letter back, tomato. The fuck? What do you guys need? Let me know. Meat and tomatoes. Meat coming. After that, tomatoes, lettuce, pak. Pinggan. Balik. Guys, One.
Kejap, guys. Kejap. 20 dia seorang ni. Dia pergi tu 80 dia nak.